Kempen Bebas Plastik dilancar Persatuan Pandu Puteri Malaysia PPPM Daerah Jerantut bagi memastikan bandar pelancongan itu bebas pencemaran. Hasilnya, satu lori plastik pelbagai jenis berjaya dikutip di sekitar tapak pekan sehari dan taman permainan. Pengerusi PPPM Jerantut, Khairun Nisa Aris berkata, usaha tersebut diharap memberi kebaikan kepada semua pihak, terutama kesedaran mengurangkan penggunaan plastik dalam kehidupan seharian. Katanya masyarakat perlu sedar risiko penggunaan plastik memandangkan bahan itu mengambil masa yang paling lama untuk diuraikan. Ia juga selaras dengan program Alam Sekitar Bangsa Bersatu untuk ahli Pandu Puteri mendapatkan lencana baharu peringkat kebangsaan. Program itu disertai 63 ahli persatuan terdiri daripada ahli Pandu Puteri Tunas, remaja dan ranger dari pelbagai sekolah di daerah itu.